Okey, Assalamualaikum. Selamat tengah hari, hari Jumaat, hari ini 4 Februari. Selamat bercuti kepada yang masih bercuti. Okey, hari ini kita berjumpa lagi dalam hashtag ini cerita saya versi BTS ataupun behind the scene. So bila kita cakap pasal behind the scene ni, kita nak tahulah sedikit cerita pengalaman ataupun apa-apa saja yang berkenaan dengan di sebalik tabir, apa yang jadi di sebalik tabir. So setiap minggu, dalam seminggu tu kita ada 3 session dan setiap session kita ada 2 tetamu yang akan berkongsi cerita-cerita diorang, apa yang terjadi di sebalik tabir dalam kita dah merealisasi lebih 42,000 kata saya setakat ini penerima faedah setakat seluruh Malaysia. So 14 Februari ni, 14 Februari 2022 kita akan menyambut ulang tahun Yayasan Peneraju yang ke-10 tahun. So towards celebrating our achievement tu, kita akan berkongsilah cerita-cerita kita, kita punya staff Yayasan Peneraju ni, apa diorang buat, diorang kerja dekat department mana, cerita-cerita diorang semua tu. So hari ni kita ada lagi 2 tetamu untuk episod 27, boleh kenalkan diri, department mana dan dah berapa lama dah kerja dekat Yayasan Peneraju. Silakan salah seorang boleh mula dulu. Syafiq nak go dulu ke? Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Saya Syafiq ataupun Syafiq Ismail lah. Saya dari Department PSDM, Program Service Delivery Management di bawah Operation. Saya jaga program trust lah. Maksudnya program skill trust and saya dah berada di Yayasan Peneraju dari 2014 sampai sekarang, so close to 8 years lah lebih kurang. Lama 8 tahun tu. Alright, thank you Syafiq. Okay, tetamu seterusnya. Okey, terima kasih Hanif. Okey, nama saya panjang je, saya sebut satu-satu. Nama saya Yang Ayuni Syazwani binti Muhammad Hamali. Tapi selalunya kalau orang Melayu panggil Ayuni lah. Tapi kalau macam ala-ala macam Chinese kau Fak Choi kan, ala-ala kan. So orang panggil saya Yang. Tapi jangan berirama Yang. Nanti kan ada yang saya kena kejar Okey, panggil saya Ayuni saja. Saya basically Associate Director under Department adalah Governance, Risk Management dan Compliance ataupun dia punya short form acronymnya JRC lah. So dalam Department JRC ni department yang baru berbanding dengan Syafiq tadi PSDM PSDM dah lama 8 tahun kalau ikutkan. Kalau macam ini Department JRC baru ditubuhkan tahun 2019. So saya mula menjadi ahli keluarga Yayasan Peneraju pada tahun 2020. Alhamdulillah sampai sekarang lah. So saya kiranya junior lagi lah di Yayasan. Okay. Terima kasih. Menarik bila you kata apa tadi? Kalau apa? Cina tu panggil you Yang. Betul ke? Kau sifat coy. Kita ikut tema lah. Alright. Okay. Syafiq, dekat you kata you jaga skill kan? Program trust skill kan? So dekat unit tu ada berapa ramai yang jaga skill? Ada including ni ada 4, ada 5 orang lah, ada 5 orang. I'm looking for another one lah actually. Sekarang 5 nak cari lagi seorang ataupun sekarang 4 nak cari lagi seorang? Sekarang 4 nak cari lagi seorang. So akan jadi 5 lah. Akan jadi 5. Berkembang lah because we heard lah yang skill ni akan banyak lagi program. So maybe you boleh cerita sedikit kot your job functions ataupun your roles dekat Yayasan Peneraju ni. Apa program yang you jaga, maybe boleh cerita sikit. Basically kalau di Yayasan Peneraju kita ada beberapa, kita panggil macam trust lah kan. Kita ada trust yang kita jalankan program. Skill ni merupakan salah satu trust yang Yayasan Peneraju ni focus on lah. Kita ada, for example, kita ada skill, kita ada professional, kita ada specialist and so on, teknologi kan. So skill ni salah satu trust yang Yayasan Peneraju banyak menjalankan program. And basically untuk saya memang jaga trust skill ni lah dari segi the planning, dari segi the execution, kemudian up until kita monitor as well as kita control the program. Untuk skill secara generalnya, basically skill ni kita buat training TVET training lah normally, what we call as TVET training atau kemahiran lah, kita fokus pada kemahiran.
So sekarang kita banyak program kemahiran kita buka kepada beberapa kategori, ataupun kita ada yang lepasan SPM, kita ada lepasan diploma, kita ada lepasan degree, kita ada juga yang lepas yang currently working, kalau nak masuk program skill pun ada. So maksudnya dia memang cover banyak lah. And dari segi sektor, kita ada dekat oil and gas, kita ada perkilangan. Kita di Yayasan Melayu kita cuba untuk cover seberapa banyak sektor atau industri untuk menolong seberapa ramai individu lah di luar sana. Skill ni kita memang kita nak tolong individu di luar sana yang ada kemahiran ataupun nak meningkatkan kemahiran tu untuk untuk menambah baiklah dia orang punya skill. Dari segi program tu memang kita banyak. Secara total saya rasa tahun ni kita akan buka lebih kurang 100 lebih lah program. Skill memang sahaja. Skill sahaja, which is a lot lah. Ini tahun ni antara yang tahun yang terbanyak lah skill punya program tahun ni. Kita akan buat quite a few. Itu yang saya dah tahu orang tu kan. And memang kita memang target kita nak tolong lagi ramai lah. Kalau boleh lagi ramai orang kat luar sana. Kalau rasa kan nak menambah baik dari segi skill tu, tengoklah kat website Yayasan Peneraju, adalah program-program yang berkaitan. Itulah. So apa yang specialnya program skill kat Yayasan Peneraju ni? Because we know dululah kita ada offer Peneraju Skill Iltizam where we ambil orang yang tak academically inclined kan. So macam orang yang tercicir kat sekolah. So secara generalnya dekat Yayasan Peneraju ni, program-program skill ni apa yang specialnya? Pada kami, apa yang kami offer kepada public tu sebenarnya adalah, kalau untuk skill ni adalah employment lah. Maksudnya bila kalau orang kat luar sana kan masuk je program, let's say masuk je program Peneraju skill, for example scaffolding, memang akan ada pekerjaan lah di hujungnya. Maksudnya kalau dia masuk program for example manufacturing ke ataupun sheet metal fabrication, masuk keluar ada kerja. Itu apa yang kami punya outcome lah, ataupun kami punya target pada setiap program kami. Which is good lah kan. Itulah memang kita target untuk skill ni. In the end of the day, kita nak kita punya penerima faedah ni ataupun pelajar-pelajar ni ataupun orang yang mengambil bidang kemahiran ni dapat kerja. Itulah yang sebenarnya kita betul lah. So penerima faedah ya di bawah skill ni, so macam insyaAllah lah tak perlu risau lah. At the end of the day, lepas habis training dia dapat kerja berdasarkan performance lah. Kalau you tak perform, you kena usaha lebih sikit lah. Tapi kita cubalah apa yang boleh kan. Betul tak? Right. Thank you Syafiq. Ayuni. Walaupun GRC baru ditubuhkan 2 tahun betul? Lebih kurang lah 2 tahun. Boleh lah 2 tahun plus. So maybe you boleh cerita sedikit apa you buat dekat Yayasan Peneraju ni. Okey, terima kasih Hanif. Okey, kalau tadi Syafiq bercerita dengan panjang lah tentang program. Okey, dalam Yayasan Peneraju ada banyak program, tapi dia kembali siapa yang nak memastikan program-program ni dijalankan dengan secara tulus, secara efektif, efisien. So Department SAMI lah JRC, di mana di sini kami akan membantu ataupun memberi consultation, advice ataupun kita bersama-sama manage untuk program-program yang ada untuk menjadikan dia lebih efisien, kita nak tulus, berintegriti. So inilah kerja governance risk and management. Risk management kalau di luar sana itu memang biasalah untuk dipraktikkan. Maksudnya risk management ni adalah sebagai tools untuk management decide untuk satu benda. Macam contoh tadi Syafiq kata nak masuk program untuk satu program skill, tapi banyak skill kan, yang mana nak masuk, yang mana ada demand. So di situ kita akan apply risk management. Di sinilah department saya dan akan membantu pada operation ataupun sini department Syafiq lah selalunya, sebab mereka lah kata jantung kepada Yayasan Peneraju ni. Kalau tak ada Yayasan Peneraju diorang, tak adalah Yayasan Peneraju. So sama juga di belakang takbir saya ni BTS lah kiranya kalau nak cakapkan. So menolong untuk Yayasan Peneraju mengaspirasikan Bumi Putera kepada sebuah program yang ada, sebab kita sentiasa kena ikut revolution. Kalau program ini tengah kata selling market, so macam mana nak tolong, risk management akan menolong. Governance dari segi tak boleh urus in term of betul tak perkara ini dilakukan, boleh tak kita
menghindar daripada perkara-perkara yang tidak patut. Sebab kita tahulah kalau corporate kan, tak payah corporate lah, di mana-mana lah dunia ni mesti ada orang jahat, orang baik kan. So basically kita tak nak lah ada unsur-unsur jahat dalam satu organisasi kita kan. Di situlah kami ni yang datang. So kami awet-awet exchange yang datang, tolong ya mari kita buat sama-sama. Kalau salah kena rotan. Okay, itu saja, simple saja untuk department saya. So you memang specifically jaga risk dekat saya basically menjaga risk management dan juga membuat internal audit. So kalau internal audit ni kalau sebut secara kata laymannya, saya memberi assurance dan juga consultation. Maksudnya saya bagi tahu kepada stakeholder, okay, diorang ni tak ada ya corruption, insya-Allah. Selagi saya mampulah ya, saya pun human juga. So proses kita berada di keadaan baik, kontrol dalam keadaan baik, dan segala risiko atau risk yang associate dalam proses kita ni ditadbir dengan urus dengan baik. So itulah kerja saya. So dalam department saya ni ada 4 unit. Ada governance integrity, ada sahabat saya rasa nanti dia akan berkumpulkan lebih lanjut. Dan untuk saya jaga risk management dengan internal audit. Tapi nama kat sini tak ada, dia jadi compliant. So dia jadi macam unik sikit. Biasalah, kita suka sikit nama kecil-kecil kan. Nanti internal audit kan semua orang lari pula. Gitu. Okay. So risk management compliant tu boleh ala-ala. Tapi kami tidak buat compliant je. Compliant di luar tu macam check buku ya. Mana A, B, mana B. Kami tak buat macam tu. Saya lebih pada internal audit punya approach. So dalam pendek lah. Okay. Kalau tak guna nama pun kita orang takut juga kot dengan dia. dia kalau tu kata kalau budak nakal dia takut, kalau budak baik dia okey, dia suka kita orang sebab dapat carrot, dapat gula-gula. Budak nakal larilah kan, kena hutan macam tu lah. Every time dapat email dari JRC, dari Syazwani ke, dari you ke, dari Amzan ke, baca satu-satu apa je yang JRC nak kali ni. Itulah bagus mengajar you all untuk meticulous. Kalau tidak nanti tak ada orang check kan, tak apa, buat je cacai-cacai. Tapi kesianlah kepada kita punya Bumi Putra ni, sebab kita membuat mandate kepada kita diamanahkan oleh government, diamanahkan untuk membantu Bumi Putra. So kita kena buat sebaik mungkin, tolong Bumi Putra yang susah tu kan. So bila datang je JRC remind dia sikit, alamak, dia macam hari Jumaat lah, dapat ketubah Jumaat kan, dia refresher sikit. Betul lah. Macam yang cakap tadi lah, kita ada banyak program kan. So nak pastikan program tu tak ada, apa orang kata, tak ada cacat cela lah contohnya. So the root cause tu kenalah betul. So itulah you berfungsi. Betul. Kan? Alright. Okay. Thank you Yuni. Syafiq, 8 tahun you dah ada dekat Yayasan Peneraju. So memang 8 tahun tu you memang jaga skill dari awal you masuk Yayasan Peneraju ke macam mana Syafiq? Wah, itulah 8 tahun tu agak lama lah. So you memang tapi to me dia I tukar-tukar. Dulu I bawah scholars management. Dia dulu Yayasan Peneraju dia tak ada PSDM ni. Dia ada scholars management as well as PMO. Awal dulu I bawah scholars management. And then after that I masuk strategi lah kejap. And then after strategy, I back to operation lah sekarang, jaga skill trust yang ada PSDM. Okay. So ada perubahan lah, ubah-ubah kan kita. Okay, 8 tahun ke Yayasan Peneraju, berpengalaman dalam 2 department yang berbeza. So maybe you ada cerita-cerita menarik yang you tak boleh lupa, maybe dengan scholars ke apa ke? Mesti ada cerita menarik. Dulu masa scholars management I was quite close lah dengan scholar. Basically kalau dulu scholars management ni kita memang deal directly dengan scholar. So masa tu kan baru masuk kan 2014, 2015 kan. And during that time kita buat program welding inspector TWI C-sweep welding inspector level 2 level 2 masa tu. And then untuk setiap program kita akan tengok gaji pelajar-pelajar tu berapa lah kan. Untuk gaji pelajar-pelajar tu masa tu setiap bulan kita punya program partner, kita panggil program partner ni, dia akan hantar kepada kita, ni gaji pelajar-pelajar ni.
And then there's this one time bila I tengok-tengok gaji, ada scholar yang dapat gaji 20,000 lah. It was my first time I tengok gaji yang wow, tingginya gaji kan gaji pelajar ni. I think he was masa tu umur dia baru berapa? 28, 29. I was surprised lah. Cakap, 20,000 that is a lot lah. 20,000 per month lah kan. That is a lot. Welding inspector, which is kalau per year tu, that's a lot, 240,000 and all that kan. Masa tu baru I rasa, kalau if you really focus on apa yang you suka, tak kisahlah in any bidang kan. Betul. Skill ke, kalau let's say macam student tu dia fokus dekat welding. So daripada welding dia buat perkunan, daripada welding inspector level 1 and then welding inspector level 2. When you focus on that one specific skill yang you ada, insyaAllah you akan rewarded lah. And maksud cakap, wah, memang kalau you buat benda dia betul-betul, for example macam welding inspector tu, you can get this much gaji lah, which is masa tu I was impressed lah. Itulah. And cerita-cerita menarik lagi, there was one time masa I dengan program partner, cara kita nak menarik kita panggil lah minat lah kan student-student skill ni. Masa tu I pergi sana lah, pergi ke mana hari tu, I think Terengganu lah, somewhere in Kemaman. Kita ada this one program partner, the way dia tarik minat student ni, dia ambil this one alumni student yang dah berjaya kan. Dia suruh alumni ni, okay alumni, kau datang kat event ni bawa motor besar. Okay, memang motor alumni tu pun, dia pun datang bawa motor besar. Wah kan. Lepas tu budak-budak yang baru nak masuk ni, dia macam wow, excited lah. Macam mana lah brother ni boleh bawa motor besar kan. And then brother tu pun cerita, macam ni deh, you need to focus dalam bidang ni, apa dia nak buat masa kerja and all that. So dari situ secara indirectly dia akan memberi I would say minat lah kepada pelajar-pelajar yang baru fikir nak masuk ke tak program ni kan, adakah sesuai dengan jiwa dia ke. And in the end of the day dia ada satu goal. Aku bila dah bekerja, dah dapat duit banyak macam ni, aku boleh beli something yang macam brother ni juga. So I think that one is interesting lah. Then there's another way, cara untuk menarik minat macam success story lah tu. Betul. Okay. I setuju juga, because some people dia ada mindset yang skill ni dia macam tak bawa ke mana. But bila kita buat program-program macam ni, macam skill Iltizam, skill My Hair tu, and then kita tengok sendiri, macam you sendiri terkejut kan bila tengok dia dapat gaji 20,000 dengan gunakan kemahiran yang ada, berbekalkan minat tu semua. Dan tengoklah apa yang dia dapat tu, berbaloi lah kan. Tak semestinya orang yang bijak dekat sekolah, score straight A semua tu, dia akan dapat apa yang orang tak minat dekat akademik tu dapat, you know. Dia bergantung kepada minat dan usaha lah. So if you put your efforts into something tu, insyaAllah lah you akan dapat apa yang orang lain boleh dapat juga. Cuma bidang lain je lah kan. Betul. Exactly. Alright. Thank you Syafiq. Ayuni, I tahu walaupun I tahu you junior tadi you kata. Tapi I nak dengar juga you punya cerita. You nak share you punya pengalaman manis ke, memorable experience ke, maybe dengan staff ke. Kalau you ada experience dengan scholars ke, maybe boleh cerita. Okay, I kalau kan kata experience I kat Yayasan Meraju ni, orang kata muda, orang kata sedaun jagung lah kan, masih muda. So kalau kata saya nak macam lebih kepada macam echo kepada Syafiq cakap kan, sebab macam memang betul saya acknowledge in term of apa namanya kan, jangan kita anggap misalnya budak corot-corot kan, kata ni mesti nanti balik-balik kerja dekat warung sahaja. Tak semestinya. Macam Syafiq experience 20 tahun, 20,000 tu untuk seorang pekerja supervisor. Sebab saya daripada industri, kalau ikutkan sebab tu sebelum ni saya daripada industri, company JLC yang di mana sebenarnya kalau ikutkan kalau for example sebab saya datang daripada heavy industry, daripada construction, so yang bekerja sebenarnya di lapangan lah kan, panggil lapangan ataupun dekat field tu, dia dibayar lagi mahal sebab kemahiran perkhususan berbanding kepada saya sendiri ni yang kerja buka buku, tengok dokumen, review, tegur orang ataupun kita bagi nasihat. Itu lebih kepada
itu ada dia punya kelebihannya juga. Tetapi jangan memandang rendah kepada yang tadi pekerja ni. Walaupun dia panas, kalau kita tengok dekat highway tu nampak je kan orang macam teropong-teropong tu, itu surveyor. Surveyor itu pun bukan kata gaji cekai-cekai je. Ada, of course dia ada junior level, high level semua. Sebab tu saya kan bagi untuk saya pun satu daripada luar saya membawa pada yayasan ini adalah semangat itu. Maksudnya Bumiputera ni jangan rasa malu nak bekerja dengan kata alah janganlah, saya tak nak kerja dekat kilang, kerja naik-naik kat construction semua ni macam no, jangan. Sebab gaji-gaji di situ sebenarnya mahal, tinggi, dan anda sebenarnya kita panggil sebagai spesialis juga. Bukan seperti contoh nak buat, nak yang kata kalau bahasa endonnya apa, ikat batanya, cuba bagi orang yang selalu dalam office tu ikat bata, terbalik bata tu, mana dia ikat. Sebab tu tentu adalah benda-benda yang kiranya sangat kata lebih kepada nampak macam pekerjaan selekeh, tapi sebenarnya tidak. Itulah saya daripada luar, daripada Yayasan luarnya masuk Yayasan Merajuk, di mana saya membawa view kepada industri macam mana. Sebab alhamdulillah walaupun saya 2 tahun lah saya kata dekat Yayasan Merajuk ini, tapi alhamdulillah saya mempunyai 10 tahun experience daripada industri yang berbagai-bagai. Dan saya juga sebenarnya kalau ikutkan kata jangan terkejut juga, sebab saya sebenarnya kalau ikutkan engineering background tapi membuat audit. So dia macam terpesong sangat sebenarnya. Tapi sebenarnya ilmu tu kita boleh apply, industri kita boleh apply. Itu di situ yang hanya sebab saya pun buat risk management kan. Risk management kita membantu juga pada management untuk kata penilaian risiko. Kena consider masa sini bagus tak bagus. So kalau you tak pernah experience, you tak tahu macam mana industri, macam mana nak bagi nasihat, macam mana nak bagi tahu tentang kontrol ni bagus tak bagus. So benda-benda itu yang penting. So di mana dalam 2 tahun saya kat Yayasan Merajuk ni saya mampu sebab saya punya core adalah project management. Saya pernah terlibat projek mega sebagai engineer dulu, dan juga mengaudit projek kata projek bilion-bilion lah. Ada setengah projek yang saya audit tu saya masuk dalam SPRM lagi. So macam tu lah. So di situ input-input saya belajar tu kalau first hand tu, situ saya membantu Yayasan Merajuk. Kita kata okey, mungkin selama ni daripada macam Yafi dah biasa 8 tahun kan bekerja semua sama-sama. Yayasan Merajuk banyak keluarga-keluarga kami adalah keluarga-keluarga yang dia taiko-taiko lah, terror-terror belaka semuanya sebab dah lama dekat Yayasan Merajuk. So kadang-kadang ni boleh last dalam 2 tahun ni tolonglah sikit bagi idea. So di situlah saya punya fungsi ataupun role untuk contribute daripada bekalkan saya punya experience di industri. Sebab saya ada construction, saya ada building services, and saya juga bekas kata scholar ataupun tapi bukanlah Yayasan Merajuk kan, sebab saya masih muda. So kalau nak Yayasan Merajuk baru 10 tahun, saya baru 10 tahun lah kalau saya baru ambil scholar. Saya bukan scholar yayasan tapi saya scholar lain. Tapi experience saya menjadi scholar, macam mana scholar saya mendidik saya. So di situ saya boleh membantu. Itu jelas secara ringkas apa yang saya boleh mampu dalam masa 2 tahun ini, dan insyaAllah kalau boleh diberi kesempatan yang berbekalkan 10 tahun punya experience ni, boleh membantulah management dan juga Yayasan Merajuk untuk memperkasakan lagi kita punya hikmat kepada kita punya Bumiputera tentang aspirasi kita lah. Okay, Kira macam risky jugalah from engineering punya background, dan sekarang dia buat audit pula kan. Betul, tiba-tiba. Betul, dia macam kalau macam just mungkin boleh berkongsi lah. Jangan takut untuk mencuba benda baru. Macam contohnya pada adik-adik kita, saya ni belajar kena ambil macam jadi ulat buku, duk belajar bio je, tiba-tiba kena buat finance, tak ada masalah. Sebab apa? Manusia ni adalah kata selagi kita ada niat, ada kemampuan, ada kata semangat, boleh belajar. Saya dulu engineering, mana belajar audit tak pernah masuk syllabus. Out of syllabus. Orang kata, apa benda? Kalau kita tengok financial statement, apa kau binatang itu? Kalau kali-kali dulu. Tapi bila kita ada kata semangat, kita berusaha, dan insyaAllah di mana selalunya ada kita punya senior-senior membantu. Macam saya juga tadi ada, sebab saya adalah sekolah juga. Even though sekolah saya membantu. So di sini juga Yayasan Merajuk yang saya faham, walaupun kita student kita kan kita bagi istilah anak-anak kita lah dah berjaya, dah graduate, kita still membantu. Kita ada urunan, kita ukah masih ada. So di situ kepentingan untuk membantu anak-anak ni kata network. Sebab
time bila kita berkumpul kembali, macam tadi Syafiq bercerita, nak bawa satu motor besar burung kan, hebat. So benda tu semangat. Sebila semangat, tiba-tiba pelajar-pelajar kita yang mungkin pada ketika itu pencapaian tidak baik sangat lah kalau kita ada. Sebab Yayasan Melayu ni kadang-kadang standardnya tinggi juga, kita perlu kan, sebab kita nak membina kata Bumiputera yang diperkasakan. Bukan saja kita saja nak Bumiputera yang setakat level yang cukup makan, kita nak bagi hebat. So bila jadi hebat, pemonitoring Yayasan Melayu ni kita kata agak komprehensif lah. Masa bila komprehensif, semangat tu kena ada juga. So dari situlah bila macam Syafiq kata, dia bawa, so dia pun untuk ukhuwah kita, even though yang saya faham banyak ini kami punya kata senior management, kita punya ni pun rajin pergi turun ke Padang kan, kata kenal lah kepada sekolah kita. Di situlah di mana memang bagus, tapi kepada kita punya tu, kalau kita turun Padang tapi tak ada ilmu, di situ ya susah. Sama juga saya daripada luar ni, at least ada 10 tahun minimum lah insyaAllah untuk experience banyak-banyak industri. Di sini saya akan membantu. Sebab tu kita nak sekolah, kita kena bantulah, tak boleh nak pendidikan saja. So combination of dua adalah kata lagi give a better management and efficient. So itulah lebih kurang. Itu yang saya mampu, saya rasa kot. I suka tadi bila kata jangan, walaupun orang tu nampak seliki tapi jangan pandang rendah, because some people tu dia nak kerja yang pakai baju fancy-fancy, outfit yang fancy-fancy. Tu tak semestinya orang tu kerja dekat tempat scaffolding ataupun construction. Dia gaji dia ciput tak, tu lagi banyak dari gaji orang yang duduk office. Because dia pengkhususan kan, dia specialist dekat bidang tu saja. So because of dia punya skill tu, apa yang dia dapat tu setimpal dengan apa yang dia buat tu kan. Betul. Saya sendiri pun kalau nak ikutkan macam bertukarkan daripada technical kepada kita pada management kan. Kadang ada masanya saya rindu pada technical punya sebab di situ kita hands on. Kita tengok kan. So di situ macam kalau di siapa yang ada kemampuan, maksudnya specialist, dia selalunya hands on, dia aku kata handyman lah kalau kita istilah macam tu kan. Sebab tu skill student ataupun pengkhususan begitu sebenarnya dia hargai, tambah-tambah ikut industri. Contohnya saya bagi jauh, macam saya pernah tahu industri oil and gas, macam pergi ke pelantar kan, kalau pelantar tu dia perlu ada welding supervisor. So welding supervisor tu nak naik ke pelantar tu, certification dia kena ada. Tak lepas, bye-bye. Nak buat certification tu mahal. Cuba bayangkan. So di situ sebenarnya nampak je macam selekeh pergi ke pelantar, tapi sebenarnya gaji dia lumayan. Dan dibayar USD lagi kalau dalam normal di oil and gas. So itulah hebat, itu yang mampu motor besar macam Syafiq cakap tu. Tapi of course lah ada baiknya, ada keburukannya. Rindulah sikit rumah, susah kan, bukan boleh hari-hari balik kampung macam kita. Itu je lah. Setiap kerja adalah ada punya pros and cons dia, ada baik buruknya kan. Betul. Alright. Okay, thank you. Syafiq, kita berbalik kepada Syafiq. So kita nak menyambut ulang tahun yang ke 10 tahun, 14 Februari ni. So ada apa-apa harapan ataupun kata-kata mutiara kata? Mutiara kata. Dah 10 tahun dah, 14 Februari. 10 hari lagi. 10 hari betul, lagi. Betul, 10 hari lagi. Mutiara kata. Yayasan Peneraju ni merupakan kalau dari segi saya punya working experience, the longest lah yang I pernah kerja 8 tahun. Sebelum ni tempat-tempat I kerja 4 tahun, 2 tahun kan. Something like that. It's very pendek-pendek lah. This is I tak expect pun I akan kerja lama dekat Yayasan Peneraju. Tapi apparently I labu pula kat sini kan. I think I sama macam Uni jugalah. Previously I was very hands-on. I was engineering, mechanical engineering in fact. Tapi memang sekarang totally jauh berbeza lah. Sebelum ni I was in automotive and I buat consultancy and all that. Semua dekat engineering. Tapi sekarang apa yang I buat is berbeza. Dia punya feel dia apabila you apa yang I dapat rasakan lah bekerja dengan Yayasan Peneraju ni, when
normally bila kita kerja dekat engineering field macam I was previously is more kerja dengan mesin tau, bukan mesin lah, mesin, komputer kan, buat benda-benda yang macam tu kan. Tapi bila kerja dengan Yayasan Peneraju is actually more towards working dengan people, how to mold people, nak talk to people kan, engage people, how to motivate them, how to align them to the right direction. Kat situ yang I rasa Yayasan Peneraju ni berbeza lah daripada tempat-tempat yang saya sebelum ni, and dari segi human touch dia tu Yayasan Peneraju lebih. Human touch saya cakap lebih sebab peneraju ni kita bukan hanya kita tengok sebab kita nak menolong Bumiputera kan, kita menolong Bumiputera, and at the same time macam mana cakap kita ada juga kita akan cater kepada golongan B40 jugalah. So kat situ memang kita dapat tengok lah, kita boleh tengok macam mana bekerja dengan Yayasan Peneraju ni dia dari segi apa dia panggil lah, human touch lah. Lebih sikit lah, lebih sikit kan. Kita when we talk to people, kita faham apa masalah dia sebenarnya kan, apa masalah orang-orang di sekeliling kita. Kita tak boleh lah berfikir kita hanya kita seorang saja dekat dunia, tapi in actual fact there are a lot more people kat sekeliling kita yang kadang-kadang kita pun tak sedar kan, kita pun tak sedar situasi dia macam mana, kita tak tahu, kita rasa kita dah okey, tapi do you know that mungkin lorong sebelah ke ataupun taman sebelah dia punya situasi dia macam mana. I rasa itu yang Yayasan Peneraju ni dia kat situlah dia membuka minda saya kat situ kot, for me lah. Dia kat human touch element itu lebih sikit. So maksudnya so now whenever I do something ke, whenever I talk to I always think about other people lah. Maksudnya kita tak faham. Sometimes orang-orang tak semua orang sama macam kita kan. And apa yang Yayasan Peneraju try to buat is untuk meningkatkan capability, meningkatkan skill, meningkatkan apa dipanggil sebagai income golongan-golongan macam ini sebenarnya lah. Itu yang kita nak. Kita nak in the end of the day semua orang di Malaysia ni berada di dalam keadaan selesa lah, in particular for skill. What we want is for them to have at least a minimum required amount of income yang diorang boleh dapat untuk survive. Itu sahaja sebenarnya. In the end of the day for me, untuk skill, what I want for each of my program, in the end of the day, kalau kita boleh bagi setiap pelajar kita ni minimum income ataupun duit gaji bulanan yang boleh mampu untuk dia sustain hidup, and mungkin ada lebihan sedikit, itulah sebenarnya apa yang kita nak. Kita tak nak orang-orang kita ni macam hidup yelah terbiar kan, kadang makan pun tak cukup. That's apa yang kita tak nak lah. Itu in the end of the day, Yayasan Peneraju apa yang kita nak cuba meningkatkan that socio economy of Bumiputera. Itulah sebenarnya harapan saya lah, kalau boleh each and every one of my program. Kalau to me kan, kalau dulu I was close dengan the scholars. Sekarang kalau I nak tengok scholar sekarang pun I tak boleh lah sebab terlalu ramai. Macam sekarang active scholar untuk skill pun is in thousands. So now how I monitor is actually bila I tengok program tu successful, bila I tengok program tu, program ni kita dapat 97% employment kan, and setiap pelajar yang masuk program ni gaji dia memang tinggi-tinggi. Masa tu I rasa memang this is the program yang kita patut happy lah, and kita patut be proud of. Sebab in the end of the day itulah outcome yang kita nak. So sekarang bila I tengok program-program yang 95, 97% kan, 98% employment, itu yang I rasa happy lah. I rasa at least kita dapat sikit lah menolong orang-orang di luar sana yang mungkin sebelum ni dia tak ada skill, income dia pun kurang, kita dapat tolong dia. At least dia dapat meningkatkan dari segi diorang punya income level as well as diorang punya kemahiran. So being a part of life-changing environment, life-changing process tu buat kita rasa happy lah kan. At the end of the day, apa yang kita nak diorang dengan training yang diorang dapat, dengan kerja yang dapat, diorang punya survival tu terjagalah at least kan. Betul. Apa yang diorang dapat tu, diorang boleh apply dalam diri diorang eventually, tolong diri sendiri, tolong family, and insyaAllah tolong community juga nanti kan. Yes, betul. Right. Ini anu dia punya ekosistem kan, dia punya the ripple effect tu kita panggil kan. Let's say kalau satu student ni dapat gaji,
bukan hanya dia boleh tolong diri dia, tapi yelah macam dia cakap, adik-beradik kan, family, ekonomi pun kawasan setempat tu pun akan berkembang. Ini itulah yang kita nak lah. That's the special of program dekat Yayasan Penraju ni. Betul, itulah dia. Marilah ramai-ramai pergi website Yayasan. Kita program skill kita memang tahun ni terlalu banyak. Terlalu banyak, bukan I nak cakap sikit, terlalu banyak. Kadang what we want is people to apply to the program. Tak kisahlah anda daripada industri mana, kan? Tak kisah you mungkin you rasa you daripada manufacturing ke, you daripada oil and gas ke, you daripada I don't know any of the sector yang you ada, you just tengok dekat Yayasan Penraju, you just tengok ada program tu, you boleh apply. If let's say you ada program yang you rasa mungkin Yayasan Penraju patut buat program ni, you just let us know lah. So sama ada dekat Facebook ke, IG ke and all that, just let us know. We can do that lah. We can do that. Kenapa kita offer banyak? Sebab ada demand. Yang demand ni kita boleh buat statistik analisis dari department lain seperti strategic planning, GRC semua tu. So kita tengok pegawai analisis tu dan kita offer banyak program. Bukannya kita buka program suka-suka hati banyak macam tu je. Kita buka sebab ada demand. InsyaAllah bila orang apply, kita dapat tolong orang tu juga kan. Exactly. Alright. Thank you Syafiq. Sama. Okay, Ayu ni kata-kata akhir sempena Yayasan Penraju nak sambut 10 tahun ni. Okey, kalau nak kata kata-kata terakhir, cerita terakhir sangat. Ini kata-kata pertama patutnya cerita. Okey, kalau macam daripada Syafiq punya tu, macam saya pun sebenarnya kalau ikutkan macam Syafiq berada 8 tahun di Yayasan Penraju, saya 2 tahun di sini. Harapan saya basically mari kita macam dalam daripada kita membantu kata Bumiputera di luar, di mana kita sendiri pun kalau sebab experience saya bila saya di industri kan, dia macam saya tengok banyak bukan saya nak membanggakan pada bangsa lain, tapi ada kadang-kadang bagus kita mengkaji benda baik bangsa lain, kita patut belajar dan kita mengadaptasikan pada diri kita untuk kita lebih maju. Kalau di sana saya pernah jumpa even though umur 40 lebih, ada yang nak dekat 50 masih belajar belajar master, belajar degree, ada yang tu masih buat certification semua. So di sini Yayasan Penraju kita memberi peluang kepada Bumiputera khususnya untuk belajar in term kalau katakan contohnya daripada skill Syafiq punya tu, dia nak belajar management tak ada masalah, boleh banyak dalam yang kita ada. So di situ bagi saya di mana kita memperkasakan Bumiputera di luar. Yayasan Penraju juga harapan saya, sebab saya kata orang dalaman lah kalau kita kan memastikan habis urus, kita punya efisiensi, kompetensi kita untuk mengurus anak-anak luar ni patut ditingkatkan. So di mana kalau kita mengajak anak-anak kita untuk mengupgradekan diri sendiri, untuk mengupskillkan diri sendiri. Yayasan sendiri pun kita kena mengikut masa, kita pun kena mengupskillkan diri kita sendiri, lebihkan kepada kompetensi. Sebab macam inilah kalau kita ada anak, kita ayah kata anak jalan straight je tapi kita jalan bengkang-bengkok. Macam mana anak kata apa ayah ni jalan straight tapi dia bengkang-bengkok. So di sini harapan saya pada Yayasan Penraju. Di selain itu kita memperkasakan Bumiputera di luar, kita sendiri perlu memperkasakan diri kita supaya kita boleh setanding kepada industri yang kita mampu membawa anak-anak kita ke arah lebih tu. Dia kata kalau bahasa Inggerisnya walk the talk lah. So di situ kalau macam saya tadi kata, saya pada industri kan, saya bagi idea internally kepada management Yayasan Penraju macam mana nak buat. Macam tadi Syafiq kata orang luar pun tak ada masalah, boleh reach out. Mungkin sebab banyak sangat kan sekarang ni kalau ikutkan pekerjaan yang macam cendawan lah, entrepreneur lah apa. So kadang-kadang entrepreneur kita tak pernah fikir entrepreneur selalu kita nampak satu jenis bangsa sahaja. Tak. Sebenarnya semestinya peluang tu ada. Dan bagi saya sebagai Islam, percayalah Allah tu Maha Perkasa. Kalau kita
kita niat kerana Allah, kita berusaha menolong kerana Allah, itu kita akan ada. Itu beza sebelum saya masuk meraja. Sebab sebelum ni saya non-profit, saya lebih pada profit company. Profit company dia mesti fikir, alamak macam ni nak kerja betul lain. Sebab alhamdulillah Yayasan Meraja dia niat ni lebih murni sikit. Sebab kita tak payah pening nak fikir, alamak nanti bottom line saya tak achieve. Saya fikir macam mana nak tolong Bumi Putera. So di situ dia Yayasan Meraja sendiri macam Syafiq atau PSDM akan fikir macam mana tolong anak-anak. Bagi saya JRC kami akan fikir macam mana Yayasan Management atau Yayasan Pengurusan ni diperkasakan, outfitkan untuk membantu anak-anak lagi. So dia macam ada orang yang fikir untuk kemajuan dalam yayasan dan ada suka dalam departmen yayasan lain yang fikir kemajuan Bumi Putera. So di situlah harapan saya. Lama-lama kita membangunkan diri kita untuk membantu anak-anak, membangunkan mangsa kita kepada masyarakat kita lah. So nanti bila kita rasa nak balik raya nanti rasa hebatlah sikit. Oh naik kereta besar kan, naik motor besar. So macam tu lah. Itulah harapan saya. Alright, thank you Ayuni, Syafiq. Dan macam filosofer lah korang ni. Alright, I think that's it. Okay, itu saja. Sorry, saya blank kejap. Itu saja perkongsian dari Ayuni dan Syafiq. Terima kasih banyak-banyak. Hai. Memang korang punya stories memang best. Memang best. Alright. Macam Syafiq cakap tadi, untuk program-program kat Yayasan Pelaju, tengoklah kat kita punya website www.yayasanpeneraju.com.my ataupun boleh follow kita punya social media account dekat Facebook, Instagram dan juga Twitter. Memang segala announcement pasal program ataupun apa saja yang kita buat, kita akan post kat situ. Alright, again thank you so much Ayuni and Syafiq for your sharing, for your stories, for your experience semua tu. Okay. Kita berjumpa lagi di episod yang ke-28. Alright, bye-bye. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum.